Ringgit dijangka diniagakan dalam julat yang sama sekitar RM4.78 berbanding dolar Amerika minggu depan. Ini berikutan peningkatan risiko pasaran turun naik dalam pasaran global serta ketegangan geopolitik. Ketua Ahli Ekonomi Bank Mualamat Malaysia Berhad Dr. Muhammad Afzani Zamadul Rashid berkata, sebarang bentuk peningkatan ketegangan akan menyebabkan permintaan yang lebih tinggi terhadap dolar Amerika. Justru ringgit dijangka kekal pada paras masa minggu depan. Pada masa sama, pasaran akan meneliti pengukur inflasi pilihan Rizab Persekutuan Amerika Syarikat Fed iaitu Indeks Harga Perbelanjaan Penggunaan Peribadi PCE. Sementara itu, penyelidikan oleh Kenanga Investment Bank Berhad menjelaskan prospek pertumbuhan yang stabil dan sokongan berterusan pihak berkuasa mungkin membantu mengekalkan ringgit yang stabil. Pada 15 April, Bank Negara Malaysia menyatakan kesediaan menggunakan instrumen yang ada bagi memastikan pasaran kewangan Malaysia kekal teratur dan terus berfungsi secara cekap dalam keadaan ketegangan geopolitik yang berterusan.